Sekarang ini dengan kita sama-sama membaca kitab ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa la ikram ashab ridha masyaallah Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihi kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman linzura ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiril mu'minina allazina ya'maluna as-solihat anna lahum ajran hasana makisina fihi abada. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana muhammad imamil muttaqin wa qaidatul mujahidin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala bil Qur'an al-Karim ba'da'udz billahi minasyaitonir rajim wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin adu as-samawati wal ard wa ittadil muttaqin allazina yunfiquna fis-sarai wad-dharra wal kazimina al-ghaiza wal 'afina lin-nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sarakallahu al-azim. Maksudnya naklah bersegera kepada kamu menuju kepada keampunan Allah Subhanahu wa ta'ala dan syurga yang luasnya antara langit dengan bumi yang disediakan kepada orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang menginfakkan harta mereka sama ada ketika senang ataupun ketika susah, dan mereka itu menahan akan kemarahan mereka dan mereka itu memaafkan kesalahan manusia. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah SWT mencintai orang-orang yang berbuat kebajikan. Yang mati sembilan Al-Fatih Tuan Imam. Soalnya sembilan Al-Fatih Tuan Bilan Jatuan Kuasa Masjid Negeri dan Tuan Haji dan Tuan Hajah Sinar Jemaah Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala. Alhamdulillah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana dengan limpah kurnia serta rahmat daripada Allah kita diizinkan perjumpaan kita pada petang ini dan kita telah solat zuhur berjemaah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima amalan-amalan kita insyaAllah pada hari ini. Jadi pada petang ini kita bincangkan tajuk masih lagi dalam pembahasan kitab Tazkirah fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah, peringatan pada kelakuan orang yang meninggal dunia dan urusan akhirat. Petang ni kita lihat bab yang pertama, babul yurfinul abdi bil ardi allati khalaqa minha. Bab ditanam akan hamba pada bumi yang ia dijadikan daripadanya. Bab ditanam akan hamba anak Adam itu pada bumi yang dia dijadikan daripadanya. Diterimakan daripada Abu Isa At-Tirmizi daripada Matar bin Ukamish qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbi wa baraka wasallam telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza qadallahu li 'abdin ayyamuta bi ardin ja'ala lahu ilaiha hajatan aw qala biha hajatan. Maksudnya apabila Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan bagi hamba itu kematian
Iza qadallahu li'abdin ayyamuta bi'ardin. Apabila Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan bagi seorang hamba itu kematian pada satu bumi, satu tempat. Ja'ala lahu ilaiha hajatan. Maka Allah Subhanahu wa taala menjadikan baginya satu hajat. Menjadikan satu hajat. Au qala biha hajat. Ataupun satu riwayat lain menyatakan dengannya akan satu hajat. Ini menyatakan pada kita, peringatan kepada kita bahawa anak Adam itu akan mati di mana tempat, di mana tempat tanah ianya dijadikan, tanah dia diambil lah. Kalau dia diambil daripada tanah Seremban, maka dia akan mati di Seremban. Kalau dia ambil daripada tanah Mekah, maka akan mati di Mekah. Kalau dia ambil daripada tanah Afrika, dia ambil daripada tanah Afrika dan dia akan mati di sana. Akan ada sahajalah sesuatu perkara yang akan menggerakkan dia, menggerakkan hamba tadi menuju kepada tempat, kepada kematian dia lah. Itu sebabnya apabila seorang itu mati, sebaiknya kita kebumikan saja di tempat ianya dimatikan, diwafatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi banyak ni kalau kita ni sibuk nak buat balik jenazah, ahli keluarga nak tengok dan sebagainya. Tapi kalau zaman sekarang ni zaman yang canggih, kat mana saja dikebumikan, kita boleh buat live. Macam mana bola sepak boleh buat live, bila dunia kematian juga waktu dikebumikan, dikapankan dan sebagainya, boleh kita tengok. Walaupun kita beribu batu berjauhnya daripada tempat tersebut, tetapi dengan ada jaringan internet lah, jaringan internet bolehlah kita buat live. Kalau tak ada internet, mungkin kita boleh rakam saja. Dia tu. Baik. Kemudian telah berkatalah Abu Isa, wa fi babi an Abi Izzah. Dan dalam satu bab diceritakan daripada Abu Izzah. Wahaza hadis gharib. Hadis ini merupakan hadis gharib. La ya'rifu limatar bin Uqamish anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ghairu hazal hadis. Tidak dapat dikenali akan Matar bin Uqamish ini yang dia terima daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan hadis ini, selain daripada ini jalurlah, jalur ini, jalur ataupun jalan ini. Hadis gharib ni maksudnya tak ramai yang merawikan hadis tu, tak banyak meriwayatkan hadis. Kadang sebuah hadis tu banyak hadis diriwayatkan daripada siapa, daripada siapa dan sebagainya. Tapi hadis berkenaan dengan hadis seorang itu akan mati di bumi ataupun tanah ianya diambil ataupun diciptakan dia, maka hadis ini merupakan hadis gharib. Mana tak ramai yang meriwayatkan hadis tersebut lah. Dan ada yang menyatakan kami tak kenal pun Matar bin Uqamish ni. Wallahu alam. Kemudian diterimakan juga daripada Abi Izzah, daripada satu jalan yang lain. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iza qadallahu li'abdin ayyamuta bi'ardin ja'ala lahu ilaiha hajatan aw qala biha hajatan. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam satu jalur yang lain, apabila Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan bagi seorang hamba itu mati pada satu bumi, satu tempat, maka Allah taala akan menjadikan baginya hajat. Menjadikan hajat yang menggerakkan dia menuju kepada tempat tersebut. Dan hadis ini merupakan hadis hasan sahih. Berbanding dengan hadis yang tadi, hadis tadi menyatakan daripada Abu Isa tadi, dia merupakan hadis gharib. Sedangkan daripada Abi Izzah ataupun Abu Izzah, hadis ini merupakan hadis hasan sahih. Mana hasan sahih ni, hadis ni kuatlah. Mana ada dua martabat pada hadis tersebut, pertama hasan dan juga yang kedua hadis ini merupakan hadis sahih. Jadi tuan-tuan, so mana bila dah hadis sahih, dia mana kena beringat-ingatlah, berhati-hati, bersedialah untuk kita menuju kepada kematian.
sebab kita tak tahu bila kita akan ditarik nyawa Allah Ta'ala. Kadang kita duk lupa cari dunia kan, cari duit. Sibuk cari duit, siang malam, petang cari duit. Sampaikan lupa beramal. Lupa beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lupa mengerjakan segala keperluan yang diwajibkan pada kita. Akhirnya malaikat maut pun datang menyapa kita. Dan kita ditarik nyawa Allah Ta'ala. Tak sempat lagi kita nak buat apa-apa, tuan-tuan. Jadi hadis daripada satu, daripada yang kedua ini, walaupun hadis ini macam ada persamaan sedikit dengan hadis pertama, tetapi hadis kedua ini terima daripada Abu Izzah ataupun Abi Izzah. Dan martabat hadis ini merupakan hadis yang sangat sahih. Dan Abu Izzah ini sebut dalam kitab ini merupakan seorang sahabat. Nama sebenarnya ialah Yasar bin Abid. Nama sebenarnya Yasar bin Abid. Dia ini merupakan seorang sahabat lah. So makna hadis ni ada dua matabat. Satu tadi hadis gharib, yang kedua hadis hasan sahih. Baik. Kemudian diriwayatkan daripada Imam Tirmizi, daripada Al-Hakim. Nama sebenarnya Abu Abdullah. Di dalam kitab Nawadir Usul, diterimakan daripada Abu Hurairah. Qala, berkata ia, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yatupu bi ba'di nawahil Madinah wa izan bi qabrin yahfiru fa aqbala hatta waqafa alaihi wa qala liman hadza qila li rajulin min al habsyah fa qala la ilaha illallah siqa min ardihi wa sama'ihi hatta dufina fil ardi allati khalaqa minha. Disimakan daripada Abu Hurairah, qala, berkata ia, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami keluar satu hari, kami keluar bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi berkeliling ataupun kata pusing-pusing lah gitu. Yatupu bi ba'di nawahil Madinah. Kami Nabi macam berjalan-jalan lah gitu. Jalan di sebahagian daripada pelusuk kota Madinah. Jalan duk sepi pusing-pusing macam tu lah. Tengok keadaan dalam suasana kota Madinah masa tu. Wa izan bi qabrin yahfiru. Tiba-tiba kami bersama dengan Nabi tadi, kami berjumpa satu kubur yang tengah digali. Satu kubur yang tengah digali oleh orang lah, oleh penggali kubur. Penggali kubur. Fa'akbala, maka kami pun menghadap ke kubur tersebut bersama dengan baginda Rasulullah SAW. Hatta waqafa alaihi, sehingga kami dan Nabi tadi berdiri ke situ. Fa'akbala, maka tiba-tiba baginda Rasulullah SAW pun bersabda, liman haza. Liman haza, untuk siapa kubur ini? Kubur ini untuk siapa? Kila, dikatakan orang, li rajulin minan Habsyah. Li rajulin minan Habsyah, kubur ini untuk seorang lelaki daripada Habsyah. Daripada kota Habsyah, Ethiopia kan. Jadi dia datang merantau ke sini. Ini kubur dia lah, dia dah meninggal dunia ke sini. Faqala, maka Nabi SAW berkata, la ilaha illallah, tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Siqa min ardihi, dia telah pun digiring. Digiring ataupun dibawa lah daripada buminya. Wasama'ihi, dan langitnya. Hatta dufina fil ardi, sehingga dia ditanam. Fil ardi, pada bumi. Allati khalaqa minha, pada bumi yang dia diciptakan, pada bumi yang dia dijadikan. Tuan-tuan, nampak? Semananya dia lahir di Habsyah, lahir di Habsyah, membesar di Habsyah dan di Ethiopia, dan akhirnya bila sampai pada saat kematiannya, adalah sesuatu benda lah yang membawa dia ke bumi Madinah ini, dan akhirnya dia mati di bumi Madinah. Hatta dufina fil ardi khalaqa minha, sehingga dia ditanam pada bumi yang ianya diciptakan. Semananya diciptakan daripada bumi ataupun tanah Madinah, tuan-tuan. Suaga kita
agaknya daripada bumi manusia kan. Kalau kita daripada bulan agaknya mungkin dia hantar ke bulan tau. Tapi kita taklah di bulan. Kita tengoklah kita meninggal kat mana. Kalau kita meninggal di Rembau, maka akan mati di Rembau lah. Dia ambil daripada tanah Rembau. Kalau pada ambil tanah KL, akan pergilah ke KL. Maka akan adalah sesuatu benda lah yang akan menggerakkan hamba tadi akan menuju pada tempat kematian tuan-tuan. Baik, kemudian seterusnya dan daripada Ibnu Mas'ud an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, sungguhnya dia telah berkata, Nabi telah bersabda, iza kana al-amtu bil ardin aw sabatul hajat ilaihi hatta iza balaga aqsal asrihi qabada Allah taala fatakul ardu yaumal qiyamah, fatakul ardu yaumal qiyamah rabbi hadza ma istaudaatni rabbi hadza ma istaudaatni kharajahu Ibnu Majah aidan. Maksudnya terimakan daripada Ibnu Mas'ud pula bahawa Nabi SAW telah bersabda, Nabi kata iza kana al-amdu, apabila seorang hamba tadi berada pada bumi, apabila ada seorang hamba itu berada pada bumi, aw sabatul hajat ilahi, Allah Ta'ala akan memunculkan baginya satu hajat ilaiha kepadanya, hatta iza balaga aqsal asrihi, sehingga apabila dia telah sampai kepada batasan ajalnya kepada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala pun menarik nyawanya, mencabut nyawanya kan, qabada fatakula ardu, maka berkatalah bumi yaumal qiyamah, pada hari kiamat tersebut, haza ini ya Allah Tuhanku, ini ma istaudaatani, inilah suatu benda yang telah disimpankan untuk aku, inilah hamba yang telah pun disimpankan bagi aku, dan sekarang ini aku keluarkan balik. Aku keluarkan balik. Jadi maknanya seorang hamba itu kalau berada pada satu tempat, tiba-tiba dia nak meninggal dunia, maka akan satu benda yang menggerakkan, memunculkan akannya satu hajat, sehingga dia sampai kepada satu batasan ajal dia ke tempat tersebut, maka Allah Ta'ala pun menariknya namanya. Kemudian pada hari kiamat tersebut, mana hari kebangkitan, maka bumi yang tempat dia meninggal tadi akan berkata kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada hari kiamat, Rabbi ya Allah ya Tuhanku, haza ma istaudaatani, ya Allah Tuhanku, inilah dia yang telah aku simpan untuk aku, yang telah simpan pada aku hamba ini, dan sekarang ini aku keluarkan semula, keluarkan baliklah untuk digiring ataupun di dibawa kepada masyar untuk dihisap akan segala amalan mereka. Baik, hari ini keluarkan daripada Ibnu Majah. Faslun, satu pasal. Qala ulama una rahmahullah ta'ala alaihim fa'idatun hazal bab tambihal abdi ala taiqazi lil mauti wal isti'dad lahu bi husnil ta'ah wa khuruj minal muzlimati wa qada'uddin wa qada'uddain wa atiyan wasiat bima lahu aw alaihi fil hadar fadlan min awainil khuruj an watlihi ila safar fa innahu la yadri aina kutibat maitatahu minal baqa'il ardi. Berkatalah ulama kami, qala ulama uda, telah berkatalah ulama-ulama kami rahimatullah ta'alaihim, Allah Ta'ala merahmat kepada mereka. Faedah, satu faedah daripada bab ini, jadi faedah pada bab ini dia kata tambihul abdi, sebagai peringatan kepada hamba, ala taiqazi lil maut, supaya mereka itu bersedia untuk kematian ataupun berjaga-jagalah, berjaga-jaga untuk kematian yang kita tak tahu bila kematian tersebut akan datang. Wal istidad lahu, dan bersedia baginya, bi husnil ta'ah, dengan membaguskan segala ketaatan, membaguskan, membaikkan segala kewajipan ketaatan kita
yang kita lakukan setiap hari, sama ada benda fardu, sunat dan sebagainya. Jadi kita kena perbaguskan lagi, perbaiki lagi kan amal-amal ibadah kita semasa ke semasa. Kemudian wal khuruj minal muzlimati, dan keluar daripada benda-benda zalim. Benda-benda kezaliman yang kalau kita ada buat pada orang lain, kita inayah orang, kita ada fitnah orang kan, kita caci maki orang dan sebagainya, so kita kena keluar, tinggalkan benda tu. Wal khuruj minal muzlimati wal qada idain, dan tunaikan hutang. Kalau ada hutang kita yang masih tak selesai lagi, yang kita kadang berhutang dengan kawan kita, sahabat kita dan sebagainya, so naklah kita tunaikan, bayar. Wa itiyan dan wasiat, dan mendatangkan wasiat bimalihi, dengan hartanya. Au alaihi fil hadar, ataupun orang-orang yang ada pada masa kita, yang kita selalu berjumpa, so berikan wasiat. Sama ada peringatan dalam bentuk kata motivasi, peringatan berkenaan alam akhirat dan sebagainya, alam kubur dan sebagainya. So kita kena sentiasa bagi wasiat peringatan kepada mereka. Ataupun dalam bentuk harta, kita wasiat awal-awal lah, sebab kita tak tahu bila akan kita meninggal dunia. Fadlan min awanin khurus, lebih-lebih lagi kalau seandainya kita nak keluar. An watnihi, daripada negerinya, ila safar, kepada musafir. Lebih-lebih lagi kalau kita nak berjalan jauh, kita nak pergi Mekah, kita nak pergi orang kata Turki kan, travel ke Turki, ke Jepun dan sebagainya. Sebaik-baiknya kita tinggalkan wasiat. Fadlan min awainil khuruj min watnihi ila safar, lebih-lebih lagi kalau seandainya kita nak keluar, nak pergi merantau tempat jauh. Fa'innahu la yadri aina kutibat maitatahu, kerana dia tak tahu di mana dia akan dimatikan, diwafatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kan, apalagi kalau kita dimatikan pada bumi yang jauh daripada tanah air kita kan, ataupun mungkin kita tak jumpa, nak kapal terbang terhampar dan sebagainya, kita tahu ke mana, susah nak cari. Maka sebaik-baiknya kita tinggalkan wasiat dan berjaga-jaga terhadap kematian, dan istiqdad, dan membaguskan kita punya amalan-amalan ketaatan kita. Dan kita kena keluar daripada benda bentuk zalim lah, apa-apa yang kita zalimkan orang lain, kita inayah orang dan sebagainya, so sebaiknya kita tinggalkan. Masya Allah. Baik, kemudian wafi riwayat waqad ruya fi asal qadimah, dan sungguh diriwayatkan dalam dalam asar yang terdahulu, anna Sulaiman alaihi salatu wasalam kana indahu rajulun yaqul ya nabi Allah inna li hajatun bi ardil kindi fa as'aluka an ta'mlarih an tahmilni ilaiha fi hadhihi as-sa'ah. Panazara Sulaiman ila malikil maut para'ahu yatabassam qala mimma yatabassam qala ta'ajjuban inni umirtu biqabdi ruh hazar rajuli fi baqiyati hazsa'ah bil hindi wa ana arahu indaka faruya anna rih hamalatku fi tilka sa'ah ilal hindi faqubida ruahu biha wallahu alam. Diriwayatkan dalam asar yang terdahulu, sesungguhnya Nabi Sulaiman alaihissalam, satu hari adalah di sisinya itu terdapat seorang lelaki. Ada seorang lelaki ada berdiri di depan ataupun di samping Nabi Sulaiman alaihissalam. Lalu dia berkata kepada Nabi Sulaiman, ya Nabi Allah, inna li hajatun bil ardil hindi, sesungguhnya aku ada hajat untuk nak pergi ke negeri Hindi, ke negeri India. Aku ada hajat nak pergi ke sana. Fa asaluka an ta'murrih, maka naklah engkau minta kepada angin, kau perintahkan angin supaya membawa aku ke negeri Hindi. Fi hadhihi sanah, mana pada saat sekarang lah, pada masa sekarang ini. Kan Nabi Sulaiman Allah Ta'ala berikan banyak kelebihan, antaranya dia boleh menghantar angin kan, mengarahkan angin untuk melakukan satu pekerjaan kan. Dia juga boleh mengarahkan para jin, syaitan dan sebagainya. Maka
laki-laki ini minta kepada Nabi Sulaiman untuk pergi ke negeri India. Maknanya dia berada di negeri lain, nak pergi ke negeri India. Lalu minta kepada Sulaiman supaya memerintah kat nangis supaya menanggung akan dia, membawa dia ke negeri sebut. Pihazisah pada masa tersebutlah. Panazara Sulaiman ila malikil maut. Maka tiba-tiba Nabi Sulaiman melihat kepada malaikat maut. Tiba-tiba ada satu malaikat maut, ada malaikat maut duduk kat situ. Maka Nabi Sulaiman perhati, oh ini malaikat maut ni. Fara'ahu yatabassam. Maka dia melihat malaikat maut tersenyum ya. Senyum ya kan maut kan. Faqala, maka Nabi Sulaiman pun berkata, mimma tabassam. Daripada sebab apa kau ni tersenyum? Ya, laki-laki tak nampak. Laki tak nampak malaikat maut, Nabi Sulaiman nampak. Dia tersenyum, songgi senyum kan kat situ. Maka Nabi Sulaiman tanya, kenapa kau tersenyum malaikat maut? Qala, berkatalah malaikat maut, ta'ajuban, aku ta'ajub. Inni umirat biqabdi ruhi hazal rajul. Sesungguhnya aku diperintahkan untuk mengkombat atau mencabut ruh lelaki ini fi baqiyatil hazah, pada ketinggalan daripada baki-baki masa hari ini, tuan-tuan tadi, di mana aku diperintahkan untuk mencabut nyawanya di negeri Hindi, di negeri India. Dia kata, wa ana arahu indaka, tiba-tiba aku lihat dia duduk sebelah kau Sulaiman. Tiba-tiba aku lihat dia ada sebelah kau. Jadi aku takjub lah. Macam mana boleh laki-laki ni ada ke sini? Sepatutnya dia tak ada ke sini. Sepatutnya dia kena ada ke negeri India. Tuan-tuan. Faruya dan diriwayatkan bahawa annari hamalat hu fitil kasa'a ilan hindil. Sesungguhnya angin telah menanggung akan dia, membawa akan dia. Hamal ni menanggung, menambawa. Fitil kasa'a, pada waktu itu ilal Hindi, ke negeri Hindi. Tuan-tuan. Maka angin pun angkatlah dia. Angkat dia pergi hantar ke negeri sana, ke negeri India. Paku pidaru ahu, lalu dicabut akan nyawanya di negeri Hindi, tuan-tuan. Masya-Allah Itulah dia tuan-tuan, ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Akan ada jelah tuan-tuan yang akan menggerakkan mana-mana di kalang hamba ini, di mana dia akan diwafatkan. Kerana benda tu memang ditulis, dah dituliskan di azali, di mana kita akan diwafatkan, di mana kita akan dimatikan, mana kita dilahirkan, macam mana rezeki kita, ajal kita dan sebagainya. Itu semua telah penentukan Allah Ta'ala azali. Dan akan ada saja benda-benda yang akan menggerakkan kita lah untuk pergi ke sana. Itu bagi kita ialah kesiapan. Sebab mati ni benda yang pasti. Qul innal mautal ladzi tafirruhuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Maksudnya kata oleh Muhammad, sesungguhnya kematian yang kamu cuba melarikan diri daripadanya. Qul innal mautal ladzi tafirruhuna minhu, kematian yang kamu cuba melarikan diri padanya, fa innahu mulaqikum, sesungguhnya kematian itu akan mengejar kamu. Dia akan mendapatkan kamu di mana kamu sujud berada. Fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaib wasyahadah. Kemudian kamu besok akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui perkara ghaib dan juga perkara syahadah, benda terang. Fa yunabbiukum bima kuntum ta'malum, dan kamu nanti akan dibukalah, diberitahulah tentang apa yang telah pun kamu kerjakan ketika kamu hidup dalam dunia tuan-tuan. Masya-Allah. Saya rasa sekadar itulah tuan-tuan perbincangan kita, perkongsian kita satu tajuk pada petang ini. Insya-Allah akan datang kita sambung lagi tajuk lain pula insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Taala menerima amalan-amalan soleh kita, dan mudah-mudahan apa yang disampaikan dikongsikan pada petang ini insya-Allah akan dapat beri manfaat kepada kita bersama insya-Allah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.